Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan, hadir sekalian. Alhamdulillah. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudah hadir pada KJ Open Day pada hari ini. So hari ini kami ada launching untuk Noha, untuk produk KJ yang pertama iaitu Noha. Noha dia ada dua kategori iaitu Noha Lemon dan Noha Purina. So apa dia Noha ni? Noha ni adalah satu minyak aromaterapi yang membolehkan, yang boleh melegakan, okay? Yang boleh melegakan stres, boleh melegakan sakit, contohnya macam sakit sendi, lenguh badan, sesama kan? Kalau batuk tu nak sapu dekat mana? Sapu dekat leher kan? Alright. Untuk aromaterapi ni boleh digunakan di mana-mana, mudah digunakan dan simple sahaja, hanya sapu sahaja di bahagian yang sakit. So itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.